Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Kata Syekh rahmatullahi alaihi, wajzim bi anna awalan mimma yajib ma'rifatun wa fihi khulfun muntasib. Kata Syekh, artinya kata Syekh Ibrahim Al-Laqani rahmatullahi alaih, rahmat Allah ke atasnya, wajzim bi anna awalan mimma yajib ma'rifatun wa fihi khulfun muntasib. Wajzim, hendaklah engkau jazam, mantapkan, yakinkan, bi anna awalan, dengan bahawasanya pertama-tama mimma yajib, daripada barang yang wajib itu ialah ma'rifatun, yaitu ma'rifat, ma'rifatullah. Wa fihi khulfun muntasib, dan padanya bi anna awalan mimma yajib ni, yaitu barang pertama wajib itu khulfun, adanya khilaf, muntasib, yang tertegak. Yang tertegak maknanya ada khilaf di kalangan ulama untuk menentukan manakah yang terlebih dahulu didahulukan oleh seorang mukallaf tersebut. Baik, yakni artinya jazamkan i'tiqad kamu, ditulis itu jazamkan di i'tiqad kamu, maknanya jazamkan yaitu mantapkan, yakinkan, tidak ada keraguan langsung di i'tiqad kamu, di pegangan hatimu, bahawasanya permulaan yang wajib atas orang yang mukallaf itu ialah makrifat akan Allah Subhanahu wa ta'ala dan makrifat Rasulnya, Rasul Allah. Itu yang pertama sekali, bahawasanya bagi setiap orang yang akil baligh, maka hendaklah ia mantapkan makrifatnya kepada Allah dan Rasul. Makrifat di sini artinya makrifat ammah yang kita sebutkan dulu. Makrifat ammah itu artinya makrifat dengan jalan usuluddin, bukan dengan jalan tasawuf. Kerana kalau dengan jalan tasawuf itu adalah tangga yang kedua selepas daripada ma'rifatul ammah. Artinya ma'rifatul khassah itu terlebih halus perbahasannya berbanding ma'rifat ammah. Maka ma'rifat ammah ini adalah ma'rifat bagi orang-orang yang baru hendak mengenal Allah, yaitu dengan dimulai ma'rifat menurut jalan usuluddin. Baik, jadi yang pertama sekali hendaklah ma'rifat kepada Allah. Maka di dalamnya itu berkenaan dengan perkara yang pertama wajib itu khilaf, maknanya ada perselisihan pandangan di kalangan ulama. Adakah yang pertama wajib itu ma'rifat, atau ada perkara lain yang lebih perlu diutamakan berbanding dengan ma'rifatullah? Baik, kata ulama yang telah masyhur di dalam hikayat, yaitu menurut yang disebutkan oleh para alim ulama kita,
yang mana satu nak didulukan. Baik. Dan kata jumhur ahli sunnati wal jamaah radhiyallahu anhum, ini adalah ulama usuluddin. Menurut ulama usuluddin, dan permulaan yang wajib atas mukallaf itu ialah makrifat akan wujud Allah. Itu yang pertama. Di dalam makrifat tersebut perlu dia mengetahui tentang kewujudan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia kena pegang sungguh dalam hatinya bahawasanya ada Tuhan yang wajibul wujud, yang zatnya itu wajib ada, dan salah satu daripada namanya adalah Allah. Maka itu pegang dalam hati. Jangan kita pegang yang lain daripada itu. Allah itu wujud, dan segala sifatnya, yaitu segala sifatnya Allah. Sifat Allah yang mana? Yaitu sifat kesempurnaannya, yang kita katakan dengan sifat 20. Dan segala sifatnya yang bangsa uluhiyah. Uluhiyah makna ketuhanan, yaitu makrifat akan kewujudan Allah Subhanahu wa ta'ala, dan makrifat juga segala sifat yang ada pada zatnya yang wajibul wujud tersebut. Sifat yang macam mana? Sifat yang bangsa ketuhanan. Mana sifat yang wajib? Sifat yang mustahil itu bukan bangsa uluhiyah. Itu adalah sifat yang dinisbahkan kepada makhluk Allah. Siapa dia? Kita. Allah itu sifatnya wujud, manusia itu sifatnya fana binasa. Allah itu sifatnya qidam, tidak berpermulaan, makhluk itu ada permulaan. Allah itu baqa, kekal dan tidak akan binasa, makhluk itu akan binasa. Sehinggalah kepada sampai kaunuhu mutakalliman. Maka sifat yang lawan daripada sifat 20 itu bukan dikatakan sifat uluhiyah. Itu dikatakan istihadatul mustahil. Artinya kemustahilan bersifatnya Tuhan dengan segala sifat yang mustahil. Itu maksud dia. Jadi yang nak kita makrifatkan tu mana? Sifat yang wajib bagi Allah. Sepaling kurang berapa? 20 sifat. Jumlahnya berapa semua? Tidak terhitung banyaknya. Yaitu kullu kamalin yaliqu bihi subhanah wa kamalatuhu la tatanaha. Segala sifat kesempurnaan itu adalah milik Allah Subhanahu wa ta'ala, dan tidak ada penghujungnya. Kesempurnaan sifat Allah maknanya banyak, tidak terkira. Akan tetapi ulama kita mengira sekadar 20 sifat sudah memadai untuk mengenal Allah. Baik. Dan makrifat akan Rasulnya, kena kenal juga sifat-sifat yang ada pada seorang Rasul. Ini kalau perbahasan ilmu tasawuf, maka sifat yang wajib bagi Rasul itu diperhaluskan lagi. Tidak sekadar dikatakan Nabi itu siddiq, amanah, tabligh dan fatanah. Maka apakah pengajaran yang boleh diperoleh daripada Nabi yang siddiq, amanah, tabligh dan fatanah? Ini adalah perbahasan ilmu tasawuf. Tetapi perbahasan ilmu usuluddin, yaitu membahaskan cuma sifat yang wajib bagi Rasul itu ada 4: siddiq, amanah, tabligh dan fatanah. Maka lawan daripada 4 sifat yang wajib itu tidak layak bagi seorang Rasul. Baik, kena ma'rifatkan itu. Setelah kita ma'rifatkan akan wujud Allah,
dan makrifatkan sifat Allah berserta makrifatkan sifat Rasul, maka apa perlu dibuat? Maka kemudian nazar. Itu yang kedua. Sebab itu dikatakan yang pertama itu adalah makrifat kepada Allah dan makrifat kepada Rasul. Yang kedua nazar, melakukan pemerhatian dan mencari dalil tentang wujudnya Allah, tentang sempurnanya sifat Allah, tentang sempurnanya sifat Rasul, maka itu dikatakan nazar, yaitu melakukan pemerhatian, penelitian dan sebagainya, istilah-istilah yang moden yang menunjukkan kepada pembuktian tentang kewujudan Allah, pembuktian tentang sifat-sifat Allah yang maha sempurna, yang itu dikatakan nazar. Maka sebahagian daripada ulama mengatakan yang pertama itu bukannya ma'rifah, yang pertama itu adalah nazar, yang kedua barulah datangnya ma'rifah. Tetapi ulama kita mengatakan, usuluddin, ulama usul memutuskan bahawasanya sebahagian besar daripada ulama usul mengatakan yang pertama bukan nazar, yang pertama kena ma'rifat kepada Allah, yang kedua nazar. Terbalik. Baik, boleh faham tuan-tuan? Dua perkara ni mana nak dulu? Khilaf ulama. Ada mengatakan makrifat dulu, setelah itu nazar. Ada mengatakan nazar dulu, kemudian barulah datang makrifat. Maknanya cari bukti-bukti dahulu, pendalilan terlebih dahulu, barulah datang pengenalan kepada Allah. Sebagai ulama mengatakan tidak. Kalau nazar-nazar mati pula macam mana? Makrifat dulu kepada Allah, setelah itu barulah nazar. Baik. Ini dua pandangan. Habis yang kuatnya yang mana? Yang ini. Makrifat dulu, kemudian baru nazar. Baik. Dan inilah barang yang dikatakan oleh Al-Imam Abul Hasan Al-Asy'ari radhiyallahu anhu. Ini adalah pandangan, pegangan daripada Abul Hasan Al-Asy'ari, imam bagi ahli sunnah wal jamaah, dan yaitu pendapat yang disebutkan oleh Al-Imam Abul Hasan Al-Asy'ari qaul yang rajih, yaitu pendapat yang kuatnya. Lawan daripada pendapat ini adalah pendapat yang marjuh, artinya pendapat yang lemah, bukan pendapat yang kuat. Baik, itu yang pertama. Dan kata Abu Mansur Al-Maturidi, dia kata Abu Mansur Maturidi, ini bahasa orang Melayu kita, Abu Mansur Al-Maturidi. Baik. Dan kata Al-Imam Abu Mansur Al-Maturidi radhiyallahu anhu, dia kata apa? Dan permulaan yang wajib itu iaitu nazar yang sahih. Itu yang pertama. Lawan dengan Abul Hasan Al-Asy'ari tadi. Ini bukan pendapat yang kuat. Yang pertama sekali, permulaan bagi setiap mukallaf itu ialah nazar yang sahih. Maknanya pendalilan yang betul, sebagaimana yang diajar oleh Al-Imam, imam-imam ahli sunnah wal jamaah. Bukan nazar yang salah, bukan penelitian yang tidak ada asasnya, bukan. Tetapi penelitian yang telah digariskan oleh para alim ulama kita, cara pendalilannya, itu dikatakan nazar yang sahih. Maka ni makna kemudian. Maka kemudian setelah nazar yang sahih, pendalilan yang betul cara dan metodnya, barulah ma'rifat yang jazam, barulah ma'rifat yang mantap. Itu yang kedua. Walhal kata Abul Hasan Al-Asy'ari, yang pertama mesti ma'rifatullah, kemudian barulah dia nazar. Kata Abu Mansur Al-Maturidi, yang pertama itu nazar, kemudian barulah kita ma'rifat kepada Allah. Baik. Dan tiada khilaf ulama ahli sunnati wal jamaah
maknanya sepakat ulama ahli sunnah. Apa dia? Bahawa nazar yang sahih. Bahawa nazar yang sahih, itu dia kata nazar yang sahih menyampaikan ia makrifat akan wujud Allah Subhanahu wa taala dan rasulnya itu, maka iaitu wajib hukumnya. Maknanya cara pendalilan yang betul dan tepat dengan metodologi yang dibawa oleh ulama ahli sunnah wal jamaah itu akan menyampaikan seseorang itu kepada kewujudan Allah, maka hukumnya adalah wajib. Sebagaimana ulama kita mengajar, setiap sesuatu alam ini dia berubah-ubah. Setiap yang berubah-ubah itu baharu, maka alam ini baharu. Bila alam ini baharu, pasti ada yang membaharukannya. Apa makna baharu? Artinya bahu ada. Alam ini berubah. Setiap yang berubah itu baharu ada, maka alam ini baharu ada. Bila alam ini baharu ada, maka pasti ada yang membaharu adakan dia. Siapa? Allah. Ini dikatakan nazar yang sahih, iaitu pendalilan yang betul. Baik. Maka pendalilan yang seperti ini akhirnya membawa kepada mengiyakan akan kewujudan Allah Subhanahu wa taala, maka ianya adalah wajib. Baik. Melainkan yang diikhtilafkan itu pihak yang didahulukannya. Maknanya yang dikhilafkan, yang menjadi titik tidak persamaan, menjadi perselisihan faham antara ulama ahli sunnah adalah dalam menentukan yang mana dulu. Adakah makrifat yang dulu atau nazar yang dulu? Kata Abul Hasan Al-Asy'ari, yang pertama makrifat, kemudian baru nazar. Kata pula Abu Mansur Al-Maturidi, nazar dahulu kemudian makrifah. Akan tetapi bab nazar yang sahih, yang membawa kepada mengenali Allah, itu wajib. Tetapi nazar dulu atau makrifat dulu, yang ini dikatakan yang diikhtilafkan, yang diperselisihkan itu ialah pada pihak yang mana nak didahulukan, makrifat atau nazar. Baik. Dan kata orang Mu'tazilah, ini bukan ahli sunnah. Dan kata orang Mu'tazilah, yaitu yang wajib pertama-tama itu ialah hadisun nafsin. Hadisun nafsin artinya yaitu percakapan yang di dalam hati. Hadisun nafsin yaitu bisikkan hati. Kena ada dulu bisikkan hati, itu yang pertama. Dan kata setengahnya iaitu syak, yang pertama sekali datang keraguan dulu. Baik, alam ini bertuhan atau tidak bertuhan, datang bisikkan hati, alam ini bertuhan ke tak bertuhan. Kemudian datang ragu-ragu, ada Tuhan ke tak ada Tuhan. Itu yang pertama sekali. Maknanya itu yang akan membawa kepada makrifat. Bila ditanya ada Tuhan ke tak ada Tuhan, maka datang persoalan perlu kepada penyelesaian. Seperti dikatakan solat isyak dah masuk ke belum? Nak semayang ni, maghrib dah masuk ke belum? Kalau tak sembahyang kan berdosa, maka perlu kepada penyelesaian. Maka kata Mu'tazilah, yang datang dalam hati manusia itu adalah bisikan yang seperti itu, yang membawa kepada mencari siapa Tuhan. Dipanggil hadisun nafsin. Baik. Dan kata setengahnya iaitu taklid dulu. Iaitu taklid. Maknanya ikut secara tanpa usul asal periksa dulu. Ikut sahaja. Orang kata Allah wujud, kita kata Allah wujud. Orang kata Allah itu qidam, kita kata qidam. Allah itu baqa, kita kata baqa.
itu permulaannya kata setengah orang, kata setengah ulama. Mu'tazilah kata hadisun nafsin dulu, bisikkan yang di dalam hati itu dulu. Tapi orang kata betul kuat kepandangan Mu'tazilah, jangan dicabar tuan-tuan. Bukan kita memenangkan Mu'tazilah, tidak sebodoh itu Mu'tazilah berpegang dengan pahaman yang rapuh. Mereka juga adalah berdasarkan kepada pendalilan daripada Al-Quran. Cuma kadang-kadang mereka itu terlampau mentanzihkan Allah, sehingga akhirnya kaedah yang mana mereka pakai didapati berlawanan dengan Al-Quran. Al-Quran itu akan ditakwilkan daripada pengertian asal dia, karena kaedah yang dipegang oleh Mu'tazilah. Baik, karena mereka ini merupakan ahli bahasa yang sangat hebat. Tuan-tuan kalau tengok dalam kitab tafsir Al-Imam Az-Zamakhsyari, beliau mengarang sebuah tafsir namanya Al-Kasyaf. Al-Kasyaf membincangkan tentang keindahan bahasa Al-Quran. Dia adalah orang yang berpegang dengan akidah Mu'tazilah, tetapi bermazhabkan mazhab Al-Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu. Ni orang Mu'tazilah, tapi akidah dia Mu'tazilah, tapi fiqahnya adalah fiqah Syafi'i. Baik, kalau kita nak menentang dia, dia juga ada hujah dia, cuma kita tidak berpegang dengan hujah dia, karena pada kita hujahnya itu adalah hujah yang batil. Bahkan banyak bukti yang menunjukkan bahawasanya Mu'tazilah itu apabila berpegang dengan kaedah, sehingga kalau seandainya Al-Quran itu bertentangan dengan kaedah akal dia, maka Al-Quran itu tafsiran dan maksudnya perlu diselaraskan dengan kaedah yang mereka ada. Sepatutnya kaedah itu mengikut Al-Quran, bukan Al-Quran kena ikut kaedah dia. Ini Mu'tazilah. Baik, Syahdan kata Syekh Junaid Al-Baghdadi, ulama sufi dah, ini pengasas dah kepada perjalanan ilmu tasawuf. Kata Syekh Junaid Al-Baghdadi, imam ahli tasawuf itu, iaitu dia adalah imam, artinya ikutan orang di dalam ilmu tasawuf. Imam itu artinya mayuqtada bih, seseorang yang diikut oleh orang lain, itu dikatakan imam. Maka Syekh Junaid Al-Baghdadi merupakan orang yang diikut di dalam pengajian perjalanan ilmu tasawuf. Syekh Junaid Al-Baghdadi bukan bererti beliau ini berpegang dengan ilmu tasawuf mengenepikan ilmu usuluddin yang kita sebutkan daripada awal tadi. Ahli sufi mereka itu ma'rifatnya ma'rifatul khassah. Baik, yang kita bincangkan ini ma'rifatul ammah dengan cara perjalanan usuluddin. Baik, kata Syekh Junaid Al-Baghdadi, imam ahli tasawuf dan ahli suluk, maknanya dia ada ikutan orang di dalam perjalanan suluk kepada Allah. Suluk itu apa dia? Perjalanan menuju kepada Allah, bukan perjalanan berbentuk jasmani, tetapi perjalanan dalam bentuk ruhani. Dipanggil perjalanan untuk ma'rifat kepada Allah dengan jalan ahli sufi. Itu dikatakan Imam Syekh Junaid Al-Baghdadi, dan kita telah memfatwakan, yaitu fatwa di Negeri Sembilan, bahawasanya tasawuf itu di atas perjalanan Syekh Junaid Al-Baghdadi dan juga Al-Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhumah. Maka imam dalam tasawuf itu dan imam dalam perjalanan suluk kepada Allah Ta'ala, Syekh Junaid Al-Baghdadi berpendapat lain pula. Baik, dan Imamul Haramain Abdul Malik bin Abdullah Al-Juwaini nama dia. Siapa dia ini?
Imamul Haramain berarti imam dua tanah haram. Mana? Makkah dan juga Madinah. Imamul Haramain, beliau ini adalah guru kepada Al-Imamul Ghazali radhiyallahu anhu. Ini ulama hebat. Dan beliau ini adalah ulama yang hebat, ulama sufi, ahli sunnah yang bernaung di bawah mazhab Imam Syafi'i. Ini rendah dirinya ulama. Dah hebat dah. Tersangat hebat dia. Tetapi tidak buat mazhab sendiri. Masih berpegang mazhab Syafi'i. Kita tak hebat mana pun dah. Hadis takat hafal tu pun hadis lafaz dia, sanad tak hafal. Kalau dikira 100 dia yang boleh baca betul-betul. Yang lain tu ambil sekat. Tapi kita kata Imam Syafi'i salah dalam berfatwa. Nah, banyak kesilapan Imam Syafi'i ni. Kalau nak dibandingkan dengan Imam Malik contoh dia, siapa jadi pengadil ni? Dia yang hafal hadis, beberapa hadis itu pun ambil yang kena dengan bab yang dia nak bercakap ni, bukan ambil semua sekali. Pun masih lagi menganggap Imam Syafi'i itu salah dalam berfatwa. Dah, muka tak tahu malu kan? Baik. Kemudian dan Qadhi Baqillani, namanya adalah Muhammad bin At-Tayyib Al-Baqillani. Ini ulama qadhi besar. Dah, qadhi besar dia ni. Dan Syekh Sanusi radhiyallahu anhum. Nah, ini dia kata radhiyallahu anhum, moga Allah ridha kepada semua ulama disebutkan. Sekarang ni heboh capal Nabi kan? Capal Nabi, kopiah capal Nabi letak kat kepala, suka tidak lah kopiah kau kau. Dah. Tak. Suka kita lah kopiah kita, kopiah dia pun kita tak komen. Dia bagi kopiah apa suka dia. Kan? Cop apa bagilah, asal jangan binatang yang haram sudah. Atau gambar binatang. Dah. Gambar selipar tu pun bukan gambar selipar pun, bentuk selipar letak atas kepala. Bukan selipar imam, selipar Nabi Muhammad yang dibawa naik sampai satu muntaha kita. Baik, ini masalah besar betul, wasa akidah dan sebagainya. Baik, habis ada pula orang letak di lambang capal Nabi kan, letak dekat mihrab. Kemudian pula dia kata sembah benda tu. Kata tu jangan letak capal depan. Lagi dinding buka sekali. Nanti dia kata sembah dinding pula. Capal dah buka, dinding masih tinggal. Dia kata sembah dinding juga dia ni. Buka dinding sekali. Baru kata betul-betul sembah tempat. Dah. Ada bukit pula. Pergi ke tempat lain. Jangan ada ke bukit, ke sembah bukit pula. Baik. Tak ada cerita lain nak dibuat. Benda-benda yang macam itu remeh sangat perbahasan umat Islam kita pada hari ini. Dah. Baik. Kata imam tersebut, Syekh Junan Al-Baghdadi, Imamul Haramain, Qadhi Al-Baqillani, Al-Imam As-Sanusi, dia kata apa? Dan tiada imkan sekali-kali, tidak berkemungkinan, maknanya tiada imkan, tiada kemampuan sama sekali, akal basyariyah, akal kemanusiaan itu tidak ada kemampuannya untuk nak kenal Allah Subhanahu wa ta'ala kalau semata-mata akal, ya. Dan zan itu, iaitu sangkaan-sangkaan yang kuat, itu bukan jalan untuk mengenal Allah. Mengenal kepada zat Allah Subhanahu wa ta'ala takkan ada jalan. Kalau menggunakan akal semata-mata tak boleh. Sebab ini kita katakan daripada awal pengajian ilmu tauhid, akal itu ada sempadan dia. Sampai kepada kemuncak dia, maka perlu kepada nas. Bagaimana kita mengenal Tuhan kita namanya Allah? Karena ada nas yang mengatakan namanya Allah.
Akal setakat mengatakan alam ini mustahil terjadi dengan sendirinya. Pasti ada Tuhan yang menjadikan dia. Siapakah yang menjadikan dia? Maka kembali kepada nas. Kalau akal semata-mata nak meneka, akhirnya ditekanya matahari. Kalau akal semata-mata diteka, maka ditekanya berhala. Maka oleh kerana itu kata Imam ahli tasawuf Syekh Junaid al-Baghdadi, kata Imam Sanusi, kalau dengan akal semata-mata dan sangkaan yang kuat zan ini, maka tidak akan dapat dia mengenal akan zat Allah Subhanahu wa taala, takkan mampu. Dan kita pun tak mampu tuan-tuan. Hatta setelah melihat zat Allah di akhirat pun tak akan mampu menceritakan kembali bagaimanakah hakikat zat Allah Subhanahu wa taala. Karena tidak ada bandingannya dengan yang lain. Baik. Istimewa jikalau ia yakni mengenal itu wajib atas mukallaf. Dah. Mukallaf wajib mengenal Allah, tapi bukan dengan jalan akal semata-mata. Ini kita sebut daripada awal dulu. Dalil ada dua, dalil naqli dan juga dalil akli. Sebab itu orang yang mengatakan sifat 20 berpegang kepada akal itu pendusta. Karena kitab kita mengatakan akal itu tidak dapat dia nak menyebut Allah, melainkan kembali kepada nas Al-Quran dan hadis yang memperkenalkan kepada manusia seluruhnya Tuhan itu namanya Allah dan juga nama-nama yang lain. Baik. Maka akal semata-mata tak boleh nak mengenal Allah, tak boleh mengenal zat Allah Subhanahu wa taala. Baik. Istimewa pula dia kata bila diwajibkan mukallaf itu untuk makrifat kepada Allah, jadi tidak boleh menggunakan akal semata-mata, perlu dengan bantuan disambut oleh dalil naqli yakni Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Dan tiada imkan pula. Dan kalau begitu dia kata sedangkan tidak berkemampuan mukallaf untuk mengenal Allah. Baik, diisyaratkan dengan lafaz Arab atau ajam atau barang sebagainya. Tak akan mampu nak menceritakan bahawasanya kalau tidaklah kerana Al-Quran dan Nabi yang menceritakan kepada kita tentang nama zat yang wajibul wujud, kita tidak akan tahu. Ini terjadi kepada manusia yang menyembah patung berhala sebelum daripada kedatangan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena mereka merasakan mustahil alam ini terjadi dengan sendiri. Jadi macam mana? Menggunakan bantuan akal semata-mata ditunjuknya makhluk Tuhan sebagai Tuhan. Sebab itu mereka tidak dikatakan ahli neraka. Kenapa? Tidak ada Nabi yang mengkhabarkan kepada mereka. Tidak ada kitab daripada langit yang turun kepada mereka mengkhabarkan tentang Allah itu adalah zat yang wajibul wujud. Maka kerana itu mereka tidak berdosa. Karena akal mereka gunakan, alam ini tidak boleh terjadi dengan sendiri, pasti ada penciptanya. Siapa penciptanya? Tidak dapat ditentukan, walau dengan apa bahasa sekalipun, karena tidak tunjuknya daripada Nabi. Baik. Melainkan ia yakni makrifat kepada Allah itu bahawasanya zat Allah Subhanahu wa taala itu wajibul wujud dan mengenal sifatnya yang bangsa uluhiyah, ya. Dan dia kata mengenal sifatnya bangsa uluhiyah, sifat ketuhanan, dan sifatnya yang idhafiyah, yakni sifat af'al yang bangsa tanzihiyah. Ini sifat zat dan sifat af'al, nama dia sifat fa'il. Beza apa antara sifat zat dengan sifat fa'il? Sifat zat itu, sifat itu ada pada Allah, lawannya tidak ada pada Allah. Sifat af'al atau sifat fa'il, sifat itu ada pada Allah dan lawannya juga ada pada Allah. Contoh dia apa? Allah itu bersifat dengan kudrah. Kudrah maknanya apa? Iaitu berkuasa. Lawannya apa? Lawannya lemah. Yang ada pada Allah tu lemah atau kuasa? Kuasa. Lemah ada tidak pada Allah? Tidak ada. Baik, itu yang pertama. Allah itu menghidupkan. Lawannya apa dia? Mematikan.
Menghidupkan ada pada Allah, mematikan ada tidak pada Allah. Ada juga dipanggil sifat fi'il. Kerana sifat dan lawannya itu kedua-duanya ada pada Allah. Namanya sifat af'al atau tanzihiyah. Kalau sifat kudrah ada pada Allah, lawan dia tidak ada pada Allah, ada pada makhluk Allah. Ada pada kita. Allah bersifat iradah, dia berkehendak. Tidak ada satu pun daripada makhluk yang boleh menentang kehendak Allah. Dan tidak ada satu makhluk yang boleh memaksa Allah Ta'ala untuk menganugerahkan syurga kepada dia lantaran daripada amal kebajikannya yang banyak. Tak ada. Dia bebas untuk membuat apa juga keputusan. Itu iradah. Lawannya adalah karahah. Allah terpaksa buat sesuatu. Terpaksa itu ada pada makhluk, tidak ada pada Allah. Tadi seperti menghidupkan, mematikan ada pada Allah. Memberi rezeki dan tidak memberi rezeki, keduanya ada pada Allah. Maknanya Allah beri rezeki kepada orang ni dan tidak beri rezeki kepada orang lain. Boleh. Kedua-dua sifat itu ada pada Allah, namanya sifat fa'il. Sifat zat cuma satu sahaja, lawannya tidak ada pada Allah Ta'ala, ada pada makhluk Allah. Tapi dalam masalah sifat af'al atau sifat fi'il, kedua-duanya ada pada Allah. Baik. Dan kata jumhurul mutakallimin radhiyallahu anhum, imkan mengenal akan zat Allah Subhanahu wa taala. Imkan mengenal akan zat Allah Subhanahu wa taala. Boleh dikenal zat Allah Taala, kata mutakallimin pula. Baik. Jikalau tiada imkan, makna jikalau tidak memungkinkan seseorang itu, demikian itu yakni mengenal akan zat Allah, maka betapa, yakni maka bagaimana sah mengenal kita kepada sifat Allah Subhanahu wa taala. Kalau tak kenal zat, macam mana boleh kenal sifat? Kata mutakallimin. Ya. Sebab kerana bahawasanya sifat kamalat itu qaim, maknanya ada kepada zat Allah Subhanahu wa taala. Sifatnya ada pada zatnya. Bagaimana boleh mengenal sifatnya sahaja, tidak boleh mengenal akan zat Allah. Ini kata ulama mutakallimin, tak ada daripada ulama ahlul logik, tak manatiqah, ulama mantik nama dia. Melainkan sudah sah pengenal kita kepada zat Allah Ta'ala. Dah. Melainkan dia kata dah kenal betul-betul tuan sifat, baru boleh kenal sifat dia. Kata mutakallimin, ulama logik mantik. Dah. Soal, betapa pengenal kita kepada zat Allah Ta'ala? Betapa, yakni bagaimana pengenal kita, yakni kita boleh mengenal zat Allah. Jawab. Jawapan dia dengan pengenal yang yakin, bukan makna tengok, tapi maknanya dengan satu makrifat yang yakin. Apa yang diyakinkan? Bahawasanya zat Allah Ta'ala itu tentu wajib adanya, bukan tuntut. Dalam kitab kita tulis tuntut. Dengan makrifah yang yakin, maknanya kepercayaan yang yakin bahawasanya zat Allah Ta'ala itu tentu wajib adanya. Azan dulu. Kita azan dulu, lepas tu kita habiskan ni sebab kita akan cuti lepas raya baru sambung kan. Kita habiskan. Jawab dengan pengenal yang yakin bahawasanya zat Allah Ta'ala itu tentu wajib adanya, yakni pasti dia wajib ada, pasti ada. Halnya hal zat Allah Ta'ala itu maha suci daripada segala tanda yang baharu. Tanda baharu macam mana? Iaitu dia boleh bergerak, dia diam, dia tinggi, dia rendah, dia muda, dia tua. Dah. Dia ada lemah, dia ada kuat, ada sakit dan sebagainya. Dirinya boleh dibahagi-bahagikan, yang itu adalah tanda baharu. Allah tidak ada tanda yang baharu. Dikenal dengan begitu. Zat Allah Ta'ala itu bukan dikenal akan hakikat zat Allah,
Tetapi dikenal Allah itu zatnya adalah tidak memiliki tanda yang baharu dan dia wajib ada. Baik. Maka qaul dua itu ittifaq maha mensucikan zat Allah Subhanahu wa taala. Yaitu yang pertama dia wajib ada, yang kedua tidak ada tanda yang baharu. Itu dua ni. Dua ini dia kata ittifaq, sepakat mensucikan zat Allah Subhanahu wa taala dan sifatnya itu mensucikan sifat Allah daripada segala tanda yang baharu, iaitu bukannya baharu. Sifat Allah itu bukannya berubah-ubah. Dulu dia hebat, sekarang tak hebat lagi, bukan. Baik. Dan tiada dapat oleh pekerjaan nazar dan waham. Bukan boleh diperoleh tentang zat Allah ini dengan cara kita nazar. Tidak. Cukup dengan dua ini. Mengenal zat Allah itu, yang pertamanya zat itu ada, wajib ada. Yang keduanya tidak ada tanda-tanda baharu bagi zat Allah Subhanahu wa taala. Inilah dikatakan mentanzih, yakni mensucikan Allah Subhanahu wa taala. Baik. Tiada dapat oleh pekerjaan nazar dengan pemerhatian dan waham, iaitu sangkaan yang lebih rendah daripada syak. Maha suci zat Allah Ta'ala itu daripada dihinggakan oleh akal dan khayal. Dihinggakan maknanya dapat ditangkap dengan menggunakan pemikiran akal. Maha suci, takkan dapat. Dan khayal, iaitu khayal-khayalkan semata-mata, tak dapat juga. Dan fikir, semata-mata fikir, tak dapat juga. Dan maknanya perlu kita bersandar kepada nas. Baik. Barang sebagainya, wallahu a'lam, inilah akhir katanya. Dan kata Syekh radhiyallahu anhu, fanzur ila nafsika thumma antaqili lil alamil ulwi thumma sufli tajid bihi sun'an badi'al hikami lakin bihi qama dalilul adami wa kullu ma jaza alaihi al-adamu alaihi qat'an yastahilul qidamu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam. Al-Fatihah.